Dalam episod Catch Up Unbox kali ini, kita ada mouse daripada TT Esports, iaitu mouse Nemesis RGB. Okey, mouse ni baru saja dilancarkan dengan harga di luar, harga dia $50. Bila dah sampai Malaysia ni, mungkin harga dia dalam RM400. Okey, mouse ni ada 16.8 juta RGB lighting dekat dia punya lampu. DPI setting sehingga 12,000. Tapi aku rasa 12,000 tu tinggi sangat kot. Sistem Swiss yang telah dipatenkan oleh TT Esports sendiri, di mana korang takkan dapat sistem ni dekat mouse-mouse daripada brand lain. Butang-butang di mouse ni pula dikatakan boleh tahan sehingga 50 juta kali tekanan. So mouse ni kalau kita tengok simple je, tapi yang bestnya software dia. Okay, kita boleh setting macam-macam pasal mouse ni. Dia punya speed dia, dia punya lighting dia, dia punya key semua apa dekat software tu saja. Yang paling best, dia ada 12 button kat belah tepi tu. Tapi yang korang boleh access dalam satu masa, belah tepi tu 8 button je. So kalau, tapi korang boleh ubah lah. Aku tak rasa korang akan pakai 8 button tu semua. Korang mungkin boleh tukar ke 2-2, 1-1 ke. So kat situ jadi berapa? Jadi 6 button. Bagi gamers yang suka mainkan game-game MOBA ataupun MMO, memang sesuai lah mouse yang button banyak-banyak ni. Senang, tak payah nak tekan kat keyboard, tekan je kat mouse kan? Setting, tekan je. So pada pengalaman aku menggunakan mouse ni pula, size mouse tu sangat sesuai lah dengan tangan aku kan? Aku rasa sangat-sangat selesa. Tak ada macam orang cakap tak cukup panjang ke apa ke. Memang ngam-ngam untuk tangan aku, memang cukup selesa. Button dia pula sedap nak tekan. Tu yang penting. Klik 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 kan? Aku suka dengan bunyi klik klik klik. Tapi button belah tepi tu bagi aku macam dia macam keras sikit. Ya, tapi okey, still okey. Pada pandangan aku pula, mouse ni sesuai untuk orang-orang yang dia cara dia pegang mouse tu cara palm ataupun claw. Ya, tapi mouse ni tak terlampau besar dan tak terlampau kecil, sesuai untuk average tangan-tangan average. Macam cakap average lah. Tangan-tangan average lah. Size-size average. So kalau korang nak tahu lebih lanjut lagi tentang mouse ni, korang boleh pergi ke website Thermaltake ataupun ke Facebook diorang, Thermaltake Malaysia. And then korang boleh tanya ke kat mana ada jual ke. Kebanyakan kedai dekat Loyat ada jual. Kedai besar-besar lah, korang boleh pergi cari sana. Harga kat luar $50. So kat sini aku rasa diorang jack sikit, mungkin 400. Tapi colour dia semua memang cantik lah bagi aku. Dengan harga dia, mouse ni sangat berbaloi. Okay, jadi itu saja untuk episod kali ni. Kita jumpa di episod yang akan datang.